Calon Pakatan Harapan PH yang mewakili DAP, Pang Sok Toh semakin matang pada hari kedua dalam menangkis persoalan dan persepsi orang ramai yang melihatnya sebagai tetap calon luar bertanding pilihan raya kecil PRK kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Kuala Kubu Baru pada 11 Mei depan. Bekas Setiausaha Akbar kepada Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan itu bagaimanapun menegaskan, biarpun bukan anak tempatan, beliau sangat dekat dengan Kuala Kubu Baru kerana pernah bersama gerak kerja bekas Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kuala Kubu Baru, mendiang Lee Kee Hiong. Yang pertama sekali, saya anak jadi Selangor, dilahirkan di Ampang. Yang kedua, universiti saya belajar juga di Selangor. Yang ketiga, KKB tidak asing kepada saya kerana saya pernah ikut gerak kerja mendiang YB Mexico, macam mana dia berkhidmat di sini, macam mana dia menganjur program di sini, macam mana dia membawa semangat membuat program kesenian kebajikan masyarakat. So bagi saya, KKB tidak asing pada saya. Dan juga hati saya telah ditawan dengan keindahan alam di sini. Terdahulu, beliau menyaksikan penyerahan borang penubuhan cawangan DAP Melayu Baharu, DAP Jalan Bunga Kemboja yang diterima Timbalan Pengurusi DAP Kebangsaan Gobing Sing Dio di Pusat Khidmat ADUN Kuala Kubu Baru di Hulu Selangor pada 28 April. Hadir sama Ahli Parlimen Seputih Teresa Kok, Ahli Parlimen Bentong Yong Sefura Othman. Sok Toh turut menjelaskan mengenai beliau sering diajukan mengapa sebabnya menceburi dunia politik meskipun berkelulusan bidang kejuruteraan. Dan kami pada petang ini, sebagai anak muda, saya sering ditanya kenapa sebagai anak muda nak menceburi diri dalam bidang politik walaupun berkelayakan jurutera engineering, kenapa bukan engineer tetapi politik. Jawapan saya adalah ada satu famous quote daripada Gandhi, "Be the change you want to see in this world." Banyak orang anggap politik ini adalah teacher mari, politik kotor ataupun perpecahan, fitnah, provokasi. Tapi bagi saya, dengan pengalaman saya dalam kedua-dua kementerian, bagi saya politik adalah salah satu langkah yang paling straightforward, direct untuk membawa perubahan kepada kehidupan rakyat di setempat. So, saya menyeru rakan-rakan anak muda yang ingin membawa perubahan kepada kawasan setempat, perlulah kita menyertai secara aktif dalam politik. Join, menyertai pasukan kita, memberi idea kepada kita macam mana kita nak membangunkan kawasan, menjamin kesejahteraan rakyat. So, sertai politik. Jika kita nak politik ini jadi politik matang, jika kita nak bawa politik baru kepada arena politik dalam negara, kita sebagai anak muda, jom aktif dalam politik. Sementara itu, beliau merayu supaya pengundi luar dapat kembali menunaikan tanggungjawab mengundi pada 11 Mei depan demi masa depan rakyat. Dalam pada itu, beliau turut menyatakan keyakinan pengundi Melayu yang menyambut baik dia bertemu mesra ketika melawat pasar atau premis niaga yang kebanyakannya kaum Melayu. So, saya ingin menyeru di sini bagi kawan-kawan yang bekerja di Kuala Lumpur ataupun mana-mana tempat. Saya menyeru, minta tolong untuk 11 hari bulan Mei turun undi, sokong Pakatan Harapan. Bagi kita, hak mengundi adalah hak rakyat. Dan pilihan kecil KKB ini adalah kita untuk memilih wakil rakyat di kawasan KKB. So, jom turun mengundi 11 hari bulan Mei. Bagi manifesto sedang dirancangkan dan saya akan berkongsi dengan rakan-rakan media pada minggu depan. Okay. Hari ini hari kempen kedua. Pagi ini saya dengan pasukan kempen adalah melawat ke pasar-pasar di sekitar Patang Kali. Di situ banyak pengundi Melayu dan di situ saya juga mendapat sambutan yang baik, yang banyak memberi sokongan kepada saya. Banyak yang kata dengan saya, "Wish you good luck, all the best, semoga berjaya." Dan saya rasa galakan ini banyak memberi semangat kepada saya. So pada saat ini, saya sangat yakin kita boleh kekal Kuala Kubu Baru. Okay, terima kasih.